Apa ciri perempuan solehah? Yang pertama, beriman. Yang kedua, dia jaga keperluan dia, iaitu puasa, sembahyang lima waktu dan puasa bulan Ramadan. Menutup aurat. Nah, dan bila dia bersuami, dia sayang suami lebih daripada segala-galanya. Nah, kerana bawah tapak kaki suami dia syurga dia. Banyak lagi ciri-ciri dia. Nah, iaitu tidak membangkang kata suami. Nah, tak bakang kata suami. Kalau suami nak beli yang baru-baru, dia kata, "Alah, baju hok 2 tahun lepas ada lagi bang, molek lagi, so beli lah." Ha, soleh lah gitu. Nak cari duit ni, bini kita boleh gitu. Nampak? Raya dah bulan Rejab siap dah potong. Kita kata saya beli lagi kursi tahun lepas beli dah. Oh, dah ondek, tu koleh kacang tu. Bukan solehah. Nak tu orang ramah. Tapi mas kahwin mahal. Patut solehah ni 10 ribu, 20 ribu. Nak? Tu ni duduk nikah-nikah 15 ribu, 20 ribu. Bukan solehah. Nak? Kita WBT baru senyum. Kita boleh gaji 24 ribu ulang. Atau mesej yang beli gaji yang abang beli gaji. Hoi, tunggu muka bitu. Tengok 16 ribu ulang. Belak-belak nyeng muka. Mas jaga tikus nak mampu. Nah, jangan gitu orang puang. Dia suami dia, kita besar pada raja, besar pada menteri, besar daripada segala presiden atas muka bumi. Faham? Presiden mereka panggil kita suruh tubik, kita tak boleh tubik kerana suami kita tak izin. Suami kita gerak kita tengah malam suruh buat nasi goreng. Faham tak? Pukul 3 pagi dia baru balik, ngai dah ngai sekor, dah ikan sekor, lapar beruk. Yang ngai dah ikan sekor, buat nasi goreng, wajib bangun pukul 3 pagi. Kena mayang lada, kena tu, kena ni, kena ni, kena ni, kena buat siap. Nampak? Siap pula lah kita pun nak letak tidur pula. Laki kita, telur macam lembu dah awak. Kena buat, kena bangun pula dengan senyum manis. Faham? Tak apa bang, saya buat. Dengan lembu-lembu saya buat lagi. Itu panggil seri soleha. Faham? Dah kita boleh tengah malam nak gerak gitu. Nak? Suruh dah tadi, lepas isa, buat air. Lepas tu ke 11 suruh pula. Air pula! Tak puan. Tengok pada belanja jangan 3 suk pakai. Batuk 15 riyal dia.